Hari ini merupakan hari yang bersejarah dalam hidup saya sebab album pertama saya telah keluar. Nampak macam berkonsepkan K-pop, tapi sebenarnya bukan. Kami memperkenalkan konsep contemporary yang terbaru, iaitu K-1 Malaysia. Oh, antara lagu-lagu yang dimuatkan dalam album ini. Anaya saya. Sorry. Maybe 내게 반해버린 내게 왜 이래 두렵다고 물러서지 말고 그냥 내게 맡겨봐라 어때 Ling-ling aku geli. Siapa main lampu eh? Hantu lampu. You know I still love you baby. And it will never change. Sarang eh. I want nobody but Hang. I want nobody but Hang. I want nobody but Hang. Lagu bonus. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua kru-kru produksi yang terlibat dalam pembikinan album saya. Dan juga tidak lupa kepada semua fans yang terus memberikan sokongan penuh, padu dan jitu kepada saya sehingga ke hari ini. Akhir kata daripada saya, just be yourself.